Hey awak yang tu lah. Jangan lupa subscribe channel kita. Tanda sokongan. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum and welcome back to my channel. Jika anda pertama kali hadir di channel ini, selamat datang saya ucapkan. Jika anda pernah hadir dan kembali semula ke channel ini, terima kasih kerana kembali. Jadi untuk episod Telegram kali ini, saya nak tunjukkan bagaimana untuk kita create satu channel dan di dalam channel tersebut kita boleh jadikan dia sebagai tempat discussion mengikut topik ataupun mengikut soalan yang kita berikan kepada pelajar. Ia juga boleh dijadikan sebagai platform ataupun tempat untuk kita beri soalan dan pelajar hantar tugasan mereka pada ruangan komen. Seperti yang kita tahu, channel tiada ruang komen untuk pengguna ataupun siapa yang hadir ke channel tersebut untuk letak post ataupun komen, melainkan admin. Jadi, untuk kali ini, saya nak tunjukkan bagaimana kita nak wujudkan ruangan komen bagi setiap post ataupun setiap tugasan yang kita berikan kepada para pelajar. Jadi, apa tunggu lagi? Jom kita cuba. Okey, jadi pertama sekali kita kena pergi dekat butang atas penjuru belah kiri atas tali tu. Okey, kita tekan dan kita cari new channel. Okey, dan sekarang kita perlu namakanlah channel kita. Kita nak namakan sebagai Fizik Madam Fika. Okey, contohnya. Okey, tekan gambar. Kita boleh upload lah gambar apa yang kita nak. Okey, gambar ni. Okey, tekan. Okey, pilihlah Alright, save. Okey, dah tak ada apa lagi. Save lah. And then, description. Kita boleh tulis apa-apa description yang bersesuaian. Contohnya macam ni. Kita tulislah ini adalah ruang discussion dan apa sajalah yang cikgu-cikgu rasa sesuai untuk kita tulis and then kita create. Okay, kemudian di bahagian ini sekiranya kita nak buat public channel, jadi sesiapa saja boleh carilah kita punya channel ni. Kalau mereka tahu nama channel kita, mereka boleh search saja dan boleh masuk. Jadi kita tak naklah ada pelajar lain yang masuk ke dalam channel kita dan boleh letak komen dekat soalan-soalan yang kita beri. Okay? Dan kalau saya nak pilih private channel. Okay, dia keluar invite link. Kita try klik. Alright, and then save. Okay, dan di ruangan ini kita tak perlulah add members apa-apa. Dan kat sini kita ada invite via link untuk kita berikan kepada pelajar supaya pelajar boleh masuk ke dalam channel kita. Kalau kita ada co-teacher ataupun satu subjek tu ada 2 orang teacher, kita bolehlah masukkan guru tu sebagai admin juga dan kita add dia sebagai members. Okey, jadi kat sini saya seorang saja admin, saya tak nak add members dan kita skip saja. Okey, dan kita tunggu dah siap kita punya channel. Dan di ruangan channel ni seperti yang kita tahu, kalau kita post apa-apa, pelajar yang masuk ataupun tengok channel kita ni tak boleh pun komen, melainkan kita add ruangan ataupun section untuk komen itu wujud. Bagaimana kita nak wujudkan ruangan komen untuk pelajar boleh komen setiap post yang kita letak. Okey, caranya amat mudah. Okey, jadi langkah seterusnya di penjuru kanan atas kita ada 3 titik bertindih ni kan. Tekan dekat sini untuk keluarkan menu dia. Dan kita cari manage channel. Okey, tekan. Dan kita akan nampak nama channel kita dan cuba cari discussion. Okey, kat sini. Dan di sebelah kanan dia ada add a group. Kita perlu klik untuk kita add a group discussion. Okay? Dan kita tak ada lagi group discussion dan kita perlu create a new group discussion untuk channel kita ni. Kalau kita create kat sini, apa jadi? Cuba kita tekan. Okay, dia akan keluar Fizik Madam Fika chat kan? Dan kita boleh juga add gambar. Okay, pilihlah gambar apa yang bersesuaian. Okay? Dan kita juga boleh tulislah description apa-apa yang sesuai. Contoh macam ini hanya grup perbincangan ataupun perbualan. Okey, kita tulislah ikut kesesuaian kita. Okey, dan lepas tu kita dah boleh wujudkan satu group discussion. Tekan create kat sini. Okey. So sekarang dah siap dan jangan lupa untuk invite links. Okey, klik dekat sini untuk dapatkan links dan berikan kepada pelajar. Sebelum kita save tu, kita pilih dululah invite links ni. Okey, jadi dekat sini kita nampak ke atas kali ni ada invite links and kita boleh copy link tersebut
untuk kita berikan kepada pelajar. Save dulu. Okey, dan sekarang saya dah dapat link dia dan saya boleh berikan kepada pelajar saya. Jadi macam biasa bila dah habis satu topik, kita bagi pelajar kita satu soalan quiz. Okey, kita pilih, kita cuba letak dekat sini, tengok macam mana dia jadi. Okey, kita letaklah dulu description apa yang sesuai. Contoh week 1, quiz 1. Okey, type lah dekat sini supaya pelajar tahu soalan tu merujuk kepada week apa. Kan? Kalau kita nak tanya arahan, contoh macam sila jawab dan hantarkan gambar jawapan anda di ruangan komen yang disediakan ke, bolehlah type ikut kita punya kesesuaian. Okey, bila dah siap type description, kalau kita rasa nak masukkan apa-apa ikon ke, okay, bolehlah kita pilih ikon yang bersesuaian. Okay, letaklah satu yang sesuai. Send. Jadi kalau kita tengok di bahagian bawah ni, dia ada tulis leave a comment. Okay, jadi pelajar boleh tinggalkan apa-apa komen, nak tanya ke, tak faham ataupun nak terus hantar jawapan pun boleh. Jadi sekarang kita nak berikan kepada pelajar kita link yang telah kita copy tadi kepada grup kelas yang telah kita bina. Kita kata, okay, jom masuk ke dalam channel ni untuk mendapatkan soalan pop quiz bagi chapter yang kita dah ajar. Dan pelajar hanya perlu tekan link tu dan masuk ke dalam channel ini. Contoh ni grup pelajar saya paste, kita tunggulah pelajar kita masuk. Okay? So kita dah letak link dekat sini, Fizik Madam Fika. Jadi pelajar perlu tekan saja link ini dan kita tengok ada dah pelajar masuk ke belum lagi. Alright, kita tengok ke atas ni. Okay. Kalau di awal tadi dia ada 1 subscriber. Okay, kalau pelajar dah masuk, okay, pelajar dah tekan link ini, patutnya dia dah jadi 2 lah. 2 subscribers ataupun 3 subscribers dekat atasnya. Okay, tengok macam ni lah Okay, maknanya pelajar dah join channel ni dan dia nampaklah soalan ni untuk dia jawab. Okay, jadi macam tu lah. Okay, jadi sementara kita tunggu pelajar tinggalkan apa-apa komen dekat sini, saya nak tambah soalan. Okay, contohlah kita letak soalan week 2, quiz 2. Pilih mana-mana. Okay, masukkan macam biasa, kita tulislah description kita. Nyatakan week 2 untuk quiz 2. Ni contoh saja ya. Okay, seelok-eloknya letak kat caption tu, apa dia, gambar tu berkenaan dengan apa. Okay, tulislah arahan, sila jawab, jangan careless. Okay, and then kita dah bolehlah send. Letaklah ikon apa-apa yang sesuai. Okay, dan send. Okay, sekarang kita tengok ke atas ni. Untuk quiz 1, okay, dah ada dah 1 komen dekat sini. Okay, daripada Nazatun Najwa, dia telah hantar 1 gambar solution soalan tu. So, contoh lah, ini hanya contoh ini adalah solution kepada soalan tersebut. Okay, dan kita bolehlah buka gambar ni. Kalau kita ada tablet ke writing pad, kita boleh tanda terus pada gambar ini. Kita try to screenshot kita punya gambar, tanda ke atas screen tu. Saya selalu buat macam tu lah. Dan tanpa save dekat tablet kita, kita terus send dekat pelajar kita semula dekat ruangan komen tu. Okay, tengok pula soalan nombor 2 ni. Okay, sama juga ada 1 komen. Yang tadi ada 2 dah. Tio Venyi pun dah hantar solution dia kalau kita tengok. Okay, sama jugalah kita tanda, ataupun kalau pelajar salah ke kan, kita bolehlah reply kepada solution yang telah dihantarkan kepada kita tu. Okay, kalau bagi yang ini ada 1 solution. Okay, sama juga dia letak gambar. Contohlah ini week 2, pelajar dah letak gambar. Okay, kalau kita nak reply, kita boleh reply dekat sini lah. Contoh bagus kan, untuk Najwa ni dia dah hantar awal. So kita hantarlah bagus, cepatnya hantar kan. Okay, ada lagi pelajar yang dah hantar. Kita boleh tekan untuk besarkan gambar kalau kita nak tengok lah kan. Lepas tu kita boleh komen lah, right click, reply dekat message Tio Venyi ini sahaja. Kalau ada salah apa-apa ke kan, kita bolehlah bagi tahu dia terus. Sila betulkan gambar rajah. Contohnya dia lukis tu salah kan. Okay, contoh macam Najwa pun, kita boleh je right click, reply. Kalau ada terdapat kesalahan, kita boleh komen dan dia tahulah terus kat situ. Dan dia boleh je hantar lagi solution dia. Okay, contoh macam ni jugalah. Okay, unit tak tulis. Okay, kita patah balik. Okay, kita boleh tengok. Okay, komen kat sini ada 2. Okay, jadi kita boleh tengok dekat sini ada 2 komen. Dan komen yang ada dekat situ pada section week 1 quiz 1. Kita tahu 2 komen tu hanya merujuk kepada soalan tu.
Jadi kita punya channel tu tidaklah serabut dan pelajar nak cari bahan yang week 1, week 2, week 3 pun senang. Okay? So dekat week 2 pun sama juga. Kita ada soalan dan kita ada ruangan komen tersendiri. Jadi kalau pelajar tengok dekat sini, dia boleh cari bahan dengan mudah. Dan kalau ada apa-apa soalan, dia boleh refer kepada soalan tu. Jadi pelajar tak perlu nak scroll, naik atas semula. Kan? Okay? So, saya rasa itu saja perkongsian saya untuk kali ini. Semoga ianya memberi manfaat dan memberikan idea baru buat semua kawan-kawan yang menonton video ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jumpa lagi.